Tuan Speaker, Dewan Undangan Negeri. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah di permukaan majlis Dewan Undangan Negeri dengan menyebut nama Allah Yang Maha Pemurah, Yang Maha Pengasih. Kepadanya terpulang segala puji-pujian kepada rasul-rasulnya selawat salam kehormatan kepada sekalian orang yang taatkan Allah. Ya Allah yang bersifat Maha Hikmah, limpah keadilan, yang menanggungkan kewajipan ke atas pemerintah dan ahli majlis permusyawaratan bagi mentadbir masalahat masyarakat pergaulan. Mudah-mudahan sentosa aman, makmur, limpah kebahagiaan. Meliputi sekalian penduduk negeri Sabah khasnya dan negara Malaysia amnya. Ya Allah, berkatmu ke atas kami berhimpun. Di pohon anugerahkan taufikmu, hidayamu. Di pohon menyuluh memandukan pada ketika kami berunding. Menimbang bertukar fikiran pada segala perkara yang dibentangkan. Dengan saksama serta berkat manahan. Menjunjung perintah dan kebesaran Allah mudah-mudahan berlebih-lebihan keamanan, kemakmuran dan kesejahteraan bagi negeri Sabah khasnya dan negara Malaysia amnya serta penduduknya sekalian. Ya Allah, dipohonkan doa kami diperkenankan. Amin. Ya Rabbal Alamin. seorang adun angkat sumpah. Dengan segala hormatnya dipersilakan yang berhormat Tuan Haji Jamil bin Datu Haji Hamzah, adun N66 Pugaya. Bismillahirrahmanirrahim Saya Jamil bin Hamzah Setelah dipilih menjadi Ahli Dewan Undangan Negeri Sabah Adalah dengan sesungguhnya mengangkat sumpah Atau berikrar Bahawa saya akan menunaikan kewajipan-kewajipan saya Sebagai demikian dengan jujur Dengan segala daya upaya saya Bahawa saya Saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada negeri Sabah dan kepada Persekutuan Malaysia dan bahawa saya akan memelihara, melindungi dan mempertahankan perlembagaan Persekutuan Malaysia dan perlembagaan negeri Sabah Upacara angkat sumpah selesai. Alih-alih yang berhormat, Alhamdulillah upacara angkat sumpah bagi ADUN N66 Bugaya telah selesai. Dengan demikian, yang berhormat bolehlah dengan resminya menjalankan tugas sebagai ahli Dewan Undangan Negeri. Dan, dan Elan YB pun mulalah dibayar sudah ya. Saya ingin mengucapkan sedikit tinggi tahniah kepada yang berhormat, saya percaya yang berhormat akan menjalankan tugas sebagai ahli Dewan Undangan Negeri seperti mana yang diharap dan diamanahkan oleh rakyat di kawasan yang berhormat. Di samping itu, saya juga mengharapkan yang berhormat sentiasa menghormati peraturan berkenaan Dewan seperti yang terkandung di dalam peraturan, peraturan tetap Dewan Undangan Negeri yang merupakan panduan dan rujukan utama yang berhormat sepanjang berada di dalam Dewan Sidang ini bertertiblah semasa berucap dan bersidang. Tak perlu tumbuk meja dan sebagainya. Aturan urusan mesyuarat dan usul. Alhamdulillah yang berhormat, Sebelum saya menjemput Yang Amat Berhormat, Ketua Menteri, merangkap Menteri Kewangan untuk membentangkan rang undang-undang perbekalan 2023-2022, saya memohon kepada semua ahli-ahli yang berhormat dan semua yang berada dalam Dewan yang mulia ini supaya, memati, supaya mematikan atau mengalihkan telefon bimbit masing-masing ke silent mode dan Juga, kalau boleh, kurangkan, kurangkan pergerakan keluar masuk semasa pembentangan Rang Undang-Undang Perbekalan 2023-2022 ini. Ini adalah untuk kita sama-sama memberi perhatian dan tumpuan penuh ke atas ucapan pembentangan yang akan dilaksanakan oleh Yang, yang Amat Berhormat Ketua Menteri. Merangkap Menteri Kawangan. Oleh itu, saya mohon kerjasama semua. Setiausaha, teruskan. Rang Undang-Undang Perbekalan 2023-2022 bacaan pertama. Yang Amat Berhormat Menteri Kewangan. Tuan Speaker. Saya mohon mengukakan satu rang undang-undang bernama suatu enactment bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang yang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2023. rang undang-undang perbekalan 2023 2022 Yang Amat Berhormat Menteri Kewangan bacaan kedua hari apa? Hari ini Tuan Speaker. Baik. Rang undang-undang perbekalan 2023 2022 bacaan kedua. Yang Amat Berhormat Menteri Kewangan silakan. Tuan Speaker, saya mohon mencadangkan bahawa rang undang-undang perbekalan kurungan 2023 2022 dibacakan kali kedua sekarang Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera dan salam Sabah Maju Jaya Datuk Speaker dengan penuh takzim saya mohon izin untuk membentangkan cadangan Belanjawan Negeri Sabah tahun 2023 untuk kelulusan Dewan Yang Mulia ini. Datuk Speaker, Alhamdulillah, setinggi-tinggi rasa kesyukuran dan segala puji-pujian dipanjatkan kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya jua, kita dapat berhimpun lagi dan bersidang di Dewan Yang Mulia ini bagi membentangkan Belanjawan Negeri Sabah tahun 2023 Kurungan belanjawan 2023 selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sahabat dan keluarga baginda pada petang jumaat yang penuh keberkatan ini saya juga bersyukur kerana berpeluang dan berkesempatan sekali lagi untuk melaksanakan amanah serta tanggungjawab sebagai menteri kewangan bagi membentangkan belanjawan 2023 di dewan yang mulia ini. Datuk Speaker, pada kesempatan ini, izinkan saya untuk merakamkan ucapan terima kasih atas kehadiran dan komitmen semua ahli-ahli yang berhormat yang hadir bersama pada petang ini untuk mengikuti sesi pembentangan belanjawan 2023 di dewan yang mulia ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, melimpahkan rahmat dan mempermudahkan segala urusan dan perancangan kita serta mengandung gerakan keberkatan, keamanan serta kemakmuran yang berkekalan kepada negeri yang tercinta ini demi kesejahteraan dan kebahagiaan kita semua. Datuk Speaker, permulaan tahun 2022 yang merekodkan suasana ekonomi global yang tidak menentu telah diburukkan lagi dengan tercetusnya perang di negara Ukraine, Rusia pada akhir Februari lalu. Situasi itu telah mengakibatkan kesan negatif yang berlarutan terhadap prestasi ekonomi global. Justru pertumbuhan ekonomi dunia dijangka akan menguncup daripada 3.2% pada tahun 2022 kepada 2.7% pada tahun 2023 ikuran daripada ketidaktentuan geopolitik wabak COVID-19 serta tekanan inflasi global. Kadar pertumbuhan ekonomi Amerika Syarikat pada tahun 2022 diunjurkan 1.6% dan 1% pada tahun 2023 disebabkan oleh inflasi yang berterusan serta kesan daripada dasar keuangan yang diperketatkan di negara berkenaan. Pertumbuhan kawasan Eropa pula diunjurkan sederhana di kadar 3.1% pada tahun 2022 sebelum menyusut 0.5% pada tahun 2023. Sementara itu, ekonomi negara China akan menyaksikan pertumbuhan perlahan akibat daripada penularan COVID-19 dan krisis hartana yang semakin meruncing dengan pertumbuhan diunjurkan sebanyak 3.2 peratus pada tahun 2022 sebelum kembali meningkat kepada 4.4 peratus pada tahun 2023. Sebaliknya, akibat daripada faktor ketidaktentuan ekonomi luaran, negara India pula yang diunjurkan berkembang di kadar 6.8 peratus pada tahun 2022 sebelum tumbuh sederhana di kadar 6.1% pada tahun 2023. Meskipun pertumbuhan ekonomi dunia dijangka lebih perlahan, ekonomi Malaysia diunjurkan berkembang di antara 6.5% hingga 7% pada tahun 2022. Unjuran optimistik ini dipacu terutama oleh permintaan domestik yang kukuh berikutan aktiviti ekonomi yang semakin rancak sokongan dasar kerajaan yang berterusan melalui inisiatif di bawah belanjawan negara tahun 2022 dan pembukaan semula sempadan antara bangsa. Walau bagaimanapun, prospek pertumbuhan ekonomi negara pada tahun 2023 diunjurkan lebih sederhana antara 4% hingga 5% berikutan daripada ketidaktentuan ekonomi dan geopolitik global. Jumlah pelaburan langsung asing pada penggal pertama tahun 2022 pula telah merekodkan pertumbuhan sebanyak ringgit Malaysia 87.4 bilion. Datuk Speaker, Negeri Sabah kini berada pada landasan yang tepat ke arah pemulihan ekonomi dengan merekodkan pertumbuhan positif pada kadar 1.1% pada tahun 2021 berbanding pengucupan 9.2% pada tahun 2020. Keluaran dalam negara kasar KDNK negeri Sabah telah meningkat kepada ringgit Malaysia 78.7 bilion pada tahun 2021 daripada ringgit Malaysia 77.8 bilion pada tahun 2020. KDNK per kapita Sabah juga telah meningkat kepada ringgit Malaysia 29960 pada tahun 2021 berbanding ringgit Malaysia 24652 pada tahun sebelumnya. Pada tahun 2022, negeri Sabah dijangka akan meneruskan momentum pemulihan dan pertumbuhan ekonomi yang positif. Dalam tempoh Januari hingga Ogos 2022, Negeri Sabah telah mencatatkan imbangan perdagangan positif sebanyak ringgit Malaysia 23.5 bilion berbanding ringgit Malaysia 13.3 bilion dalam tempoh yang sama pada tahun 2021, iaitu dengan peningkatan sebanyak 77%. Pencapaian ini terutamanya disokong oleh peningkatan jumlah keseluruhan ekspor negeri dalam tempoh Januari hingga Ogos 2022 sebanyak 54% dan mencecah ringgit Malaysia 50.4 bilion berbanding ringgit Malaysia 32.8 bilion dalam tempoh yang sama pada tahun 2021 yang disumbangkan oleh ekspor komoditi utama negeri, khususnya petroleum dan minyak sawit mentah. Manakala jumlah import direkodkan meningkat sebanyak 35% kepada ringgit Malaysia 26.5 bilion daripada ringgit Malaysia 19.5 bilion pada tahun 2021. Datu Speaker, strategi pemulihan ekonomi yang dilaksanakan oleh kerajaan Dengan meningkatkan perbelanjaan pembangunan melalui belanjawan negara tahun 2022 sebanyak ringgit Malaysia 5.2 bilion dan belanjawan negeri tahun 2022 sebanyak ringgit Malaysia 879.28 juta, membolehkan negeri Sabah melaksanakan lebih banyak inisiatif dan program pembangunan khususnya projek berimpak tinggi. Penggunaan domestik dan swasta diunjurkan terus berkembang dan disokong oleh pendapatan boleh guna isi rumah yang meningkat serta pemulihan pasaran buruh. Momentum pemulihan ekonomi pada tahun hadapan dijangkakan terus didorong oleh pemulihan dan kerancakan semula aktiviti ekonomi terutamanya industri pelancongan. Kestabilan ekspor, peningkatan penggunaan domestik perbelanjaan modal sektor awam dan swasta, serta pelaksanaan lebih banyak projek pelaburan berimpak tinggi. Oleh itu, selari dengan perkembangan semasa di peringkat ekonomi global dan nasional, negeri Sabah dijangka mencatatkan pertumbuhan ekonomi secara positif pada tahun 2022 dan 2023, iaitu masing-masing pada kadar 4 hingga 5 peratus. Datuk Speaker, tema belanjawan 2023 ialah ekonomi diperkasa, rakyat sejahtera. Tema ini dirangka selaras dengan pertumbuhan ekonomi negeri berpandukan kepada pelan pembangunan negeri Sabah maju jaya. Tumpuan utama dalam belanjawan 2023 perpuluhan 138 bilion dengan anggaran kutipan hasil sebanyak ringgit Malaysia 5.26 bilion ini bermakna belanjawan 2023 adalah merupakan satu belanjawan lebihan selepas bajet sebanyak ringgit Malaysia 130.47 juta dan merupakan belanjawan tertinggi dalam sejarah belanjawan negeri Sabah sejak merdeka. Semoga belanjawan 2023 ini dapat memberi manfaat dan kesenangan juga memberi berkat kepada tampuk kepimpinan saya untuk terus memajukan negeri ini agar setiap lapisan rakyat dapat menikmati kemudahan yang disediakan oleh kerajaan. Datu Sepika, agihan peruntukan belanjawan 2023 mengikut kementerian adalah seperti berikut. Pertama, Kementerian Keuangan Ringgit Malaysia 2.16 bilion. Kedua, Kementerian Kerja Raya ringgit Malaysia 1.16 bilion ketiga jabatan ketua menteri ringgit Malaysia 634.41 juta keempat kementerian pertanian dan perikanan ringgit Malaysia 501.54 juta kelima kementerian pembangunan luar bandar ringgit Malaysia 212.63 juta keenam Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan ringgit Malaysia 204.03 juta ketujuh Kementerian Sains Teknologi dan Inovasi ringgit Malaysia 175.61 juta kelapan Kementerian Tugas-Tugas Khas -tugas dan Penyelarasan ringgit Malaysia 167.75 juta Kesembilan, Kementerian Pembangunan Masyarakat dan Keseja Kesejahteraan Rakyat Ringgit Malaysia 15758 juta. Kesepuluh, Kementerian Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Ringgit Malaysia 13459 juta. Kesembilan, Kementerian Belia dan Sukan Ringgit Malaysia 9750 juta ke-12 kementerian pembangunan perindustrian ringgit Malaysia 54.51 juta ke-13 perbelanjaan tanggungan ringgit Malaysia 227.24 juta dan ke-14 perbelanjaan yang tidak termasuk dalam kementerian-kementerian ringgit Malaysia 38.79 juta Dato' Speaker seperti yang kita ketahui pada tahun 2021, ekonomi negeri masih berhadapan dengan pelbagai cabaran pasca pandemik Covid-19. Namun, alhamdulillah, syukur kehadrat Ilahi kerana kerajaan negeri buat pertama kali berjaya menjana hasil menembusi angka 5 bilion ringgit, sekaligus menzahirkan satu rekod baru dengan pungutan yang tertinggi dalam sejarah hasil negeri berjumlah ringgit Malaysia 5.449 bilion. Di kesempatan ini, saya ingin merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada semua pihak atas kesungguhan, komitmen dan kerjasama jitu yang telah diberikan pada tahun lalu sehingga pungutan hasil meningkat ke paras yang baharu. Sebagai negeri pengeluar komoditi minyak mentah petroleum dan minyak mentah sawit, CPO, peningkatan harga komoditi yang luar biasa pada tahun ini telah membawa impak positif kepada hasil negeri. Justru, kerajaan mengunjurkan anggaran hasil di Semak tahun 2022 pada paras yang lebih tinggi iaitu RM5.988 bilion berbanding anggaran asal iaitu ringgit Malaysia 4.707 bilion. Insya-Allah sekiranya harga komoditi terus berada di paras tinggi, kita boleh mencapai angka 6 bilion ringgit. Datuk Speaker Menyedari hakikat bahawa sebahagian besar hasil negeri adalah berasaskan komoditi yang terdedah dengan harga yang tidak menentu ikuran keadaan pasaran dan ekonomi serta geopolitik dunia, maka pendekatan konservatif dalam penyediaan anggaran hasil 2023 dikekalkan agar kedudukan keuangan kerajaan terus kukuh. Oleh itu, anggaran tahun 2023 diunjurkan sebanyak ringgit Malaysia 5.268 bilion dengan pecahan seperti berikut. Pertama, hasil cukai berjumlah ringgit Malaysia 2.405 bilion yang melibatkan cukai jualan negeri ringgit Malaysia 2.270 bilion sewa tanah ringgit Malaysia 90 juta, 90 juta serta cukai pelabuhan dan dermaga ringgit Malaysia 44.5 juta kedua hasil bukan cukai sebanyak ringgit Malaysia 2.311 bilion yang merangkumi royalti petroleum ringgit Malaysia 1.3 bilion jualan air ringgit Malaysia 300 juta premium tanah ringgit Malaysia 144 juta dividen ringgit Malaysia 137 juta royalti keluaran hutan dan ekspor kayu diproses ringgit Malaysia 133.5 juta serta faedah atas baki wang tunai dan simpanan jangka pendek ringgit Malaysia 115 juta. Ketiga, terimaan bukan hasil sejumlah lima, ringgit Malaysia 553.17 juta yang mana antara sumber utama adalah pemberian daripada kerajaan persekutuan dengan anggaran ringgit Malaysia 528.8 juta yang merangkumi lima terimaan seperti pemberian khas, pemberian mengikut kiraan kepala, pemberian bagi membiayai perbelanjaan mengurus bagi jabatan-jabatan di bawah senarai bersama, pemberian untuk menggantikan duty import dan excise ke atas petroleum dan sumbangan kepada kos pelaksanaan projek pembangunan persekutuan. Datuk Speaker, meskipun berdepan ketidakstabilan ekonomi dan mengharungi pelbagai cabaran. Namun kerajaan negeri terus mempergiat dan memperbagaikan usaha untuk meningkat dan menjana sumber hasil yang lebih mampan. Antara usaha-usaha tersebut adalah pertama, menambah baik pengurusan hasil secara komprehensif dengan memperkasa setiap aspek penguatkuasaan bagi mendapatkan semula tunggakan hasil dan menangani keterisan hasil. Sebagai contoh, melalui penubuhan pasukan petugas khas cukai jualan negeri ke atas produk petroleum dengan kerjasama anggota pasukan daripada Kementerian Keuangan, Jabatan Ketua Menteri dan Jabatan Peguam Besar Negeri serta SMJ Sendirian Berhad selaku penasihat. Berkat usaha tersebut, cukai yang tertunggak berjumlah ringgit Malaysia 132 juta telah berjaya dikutip semula. Dengan ini, kesemua 15 syarikat minyak dan gas di Sabah telah membuat bayaran cukai ke atas produk petroleum. Di sini ingin saya mengingatkan semua pembayar cukai jualan negeri bagi semua barangan agar bersikap jujur, responsif dan memastikan pengistiaran cukai dilaksanakan dengan penuh tanggungjawab, tepat dan teratur. Kerajaan tidak akan teragak-agak mengambil tindakan selaras dengan peruntukan undang-undang bagi mereka yang gagal berbuat demikian. Kedua, memperluas sumber hasil negeri, contohnya melalui pelaksanaan cukai jualan negeri baru ke atas besi buruk buangan yang berjumlah yang bermula pada Februari lalu dengan anggaran sebanyak 18 juta ringgit setahun dan peluasan skop ke atas cukai jualan negeri petroleum meliputi produk amonia dan urea yang bermula pada bulan Ogos juga dijangka akan menyumbang hasil negeri sebanyak ringgit Malaysia 110 juta setahun. Ketiga, mempertahankan dan memperjuangkan hak negeri Sabah walaupun bayaran interim pemberian khas oleh kerajaan persekutuan dinaikkan kepada ringgit Malaysia 129.7 juta pada tahun 2023, kerajaan negeri akan terus berunding bersama kerajaan persekutuan untuk menjalankan kajian semula pemberian khas di bawah perkara 112D Perlembagaan Persekutuan. Keempat, mempergiatkan lagi penguatkuasaan kutipan dividen syarikat, syarikat milik kerajaan dan badan-badan berkanun melalui pemantauan pengurusan dan kedudukan keuangan serta strategi pelaburan dan perniagaan baru agar agensi-agensi kerajaan sentiasa berada pada kedudukan keuangan yang positif. Hasil adalah nadi kepada pembangunan negeri dan kesejahteraan rakyat. Justru saya menyeru kepada semua pihak agar kita bersama-sama meneruskan perjuangan, menggalas tanggungjawab dan mengembelingkan tenaga untuk memacu hasil negeri ke arah kutipan hasil yang lebih mampan dan kukuh yang boleh menjamin kestabilan ekonomi serta pembangunan negeri dan mensejahterakan kehidupan rakyat serta berterusan. Lalu sepika untuk membiayai perbelanjaan operasi dan pengurusan. Kerajaan negeri mencadangkan sebanyak ringgit Malaysia 5.138 bilion bagi tahun 2023 melibatkan kenaikan sebanyak ringgit Malaysia 54123 juta atau 1177 per peratus berbanding dengan anggaran asal tahun 2022 sebanyak Ringgit Malaysia Rp4.597 bilion. Jumlah ini diagihkan untuk tujuan pembayaran emolumen, perbelanjaan berulang, dan perbelanjaan khas. daripada jumlah keseluruhan anggaran perbekalan 2023 sejumlah 15.4% ataupun ringgit Malaysia 792.28 juta disyorkan untuk emolumen manakala perbelanjaan berulang disyorkan sebanyak ringgit Malaysia 1.977 bilion ataupun 38.5% bagi menampung keperluan per perkhidmatan bekalan air dan pembentungan program prebantan sosial pemberian bantuan am anak yatim dan miskin bantuan khas pendidikan program pembangunan masjid surau dan sekolah agama serta program-program pengurusan banjir dan kerja-kerja pengaliran dan saliran bagi perbelanjaan khas pula disyorkan sebanyak ringgit Malaysia 2.369 bilion atau bersamaan dengan 46.1%. Agihan perbelanjaan khas tahun 2023 ini menunjukkan keprihatinan dan kesungguhan kerajaan untuk memberi kesenangan kepada rakyat yang melibatkan peningkatan peruntukan penyelenggaraan infrastruktur, bantuan khas kepada nelayan, petani dan penternak, pemberian kepada sekolah-sekolah dan badan-badan keagamaan bukan Islam serta bantuan kepada badan-badan berkanun, agensi kerajaan dan pihak berkuasa tempatan. Datuk Speaker, bagi memacu pertumbuhan ekonomi negeri dan merancakkan program pembangunan kerajaan negeri akan memperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 788.9 juta ringgit pada tahun 2023 untuk perbelanjaan pembangunan. Walaupun belanjawan negara 2023 belum diluluskan, kerajaan negeri telah menganggarkan keperluan pembangunan dalam bentuk pembiayaan pinjaman dan imbuhan balik di sekitar ringgit Malaysia 604.67 juta bagi maksud kesinambungan pelaksanaan projek-projek sedia ada biayaan kerajaan persekutuan bagi tahun 2023. Selaras dengan intipati tema belanjawan 2023, sektor ekonomi menerima agihan terbesar yaitu sebanyak ringgit Malaysia 515.81 juta atau bersamaan dengan 65.3%. Ini diikuti oleh sektor sosial yang diagihkan sebanyak ringgit Malaysia 254.93 juta atau 32.4% dan seterusnya sektor pentadbiran am sebanyak ringgit Malaysia 18.2 juta iaitu bersamaan 2.3% daripada jumlah keseluruhan peruntukan pembangunan tahun 2023. Datuk Speaker, strategi dan pendekatan untuk merancangkan pembangunan akan tertumpu kepada pertumbuhan sektor-sektor produktif iaitu pertanian, perindustrian dan pelancongan. Pada tahun 2023, sebanyak ringgit Malaysia 808.06 juta akan diperuntukkan untuk tujuan pembangunan ketiga-tiga sektor tersebut. Tentu sepika, Kerajaan Negeri akan terus memacu sektor pertanian dengan memperkasakan empat subsektor, yaitu tanaman, ternakan, perikanan dan akuakultur serta komoditi getah. Pada tahun 2023, kerajaan negeri mengagihkan sejumlah ringgit Malaysia 501.54 juta kepada Kementerian Pertanian dan Perikanan serta jabatan-jabatan di bawahnya. Daripada jumlah tersebut, sebanyak ringgit Malaysia 69.2 juta diagihkan untuk tujuan operasi dan membiayai pelbagai program bantuan kepada para petani, nelayan dan penternak. Bagi subsektor pertanaman, usaha diteruskan untuk meningkatkan pengeluaran pelbagai hasil tanaman bagi menjana pendapatan golongan petani daripada ringgit Malaysia 2000 kepada ringgit Malaysia 4000 sebulan. Justru itu, sebanyak ringgit Malaysia 115.39 juta akan diperuntukkan kepada Jabatan Pertanian. Usaha kerajaan untuk membantu golongan sasar B40 dan miskin tegar akan diteruskan menerusi koperasi pembangunan desa KPD dengan peruntukan berjumlah ringgit Malaysia 20.28 juta. Seramai 2015 peserta akan menerima manfaat daripada pelaksanaan pelbagai program ternakan dan tanaman. Di samping itu, KPD smart system telah pun dibangun dan akan digunakan di pusat-pusat pengumpulan hasil tani KPD. Selain Datuk Speaker, selain itu bagi subsektor perikanan dan akuakultur pula, kerajaan sedar mengenai potensi negeri dalam pengeluaran hasil ikan. Sehubungan itu, sejumlah ringgit Malaysia 46.09 juta diperuntukkan kepada Jabatan Perikanan bagi meneruskan pelbagai program jaminan pengeluaran hasil perikanan mampan untuk menampung pasaran dalam negara dan antarabangsa. Imbangan import dan ekspor perdagangan dalam sektor ini menunjukkan angka positif dalam lingkungan ringgit Malaysia 600 juta hingga ringgit Malaysia 900 juta setahun. Bagi terus merangsang perkembangan subsektor ini, bak kata pepatah, berjalan sampai ke batas, belayar sampai ke pulau. Maka usaha dipergiatkan dalam memperkukuhkan bantuan kepada komuniti nelayan dan pengusaha perusahaan kecil dan sederhana melalui koperasi kemajuan perikanan dan nelayan Sabah yang diperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 14.8 juta pada tahun hadapan. Manakala bagi subsektor ternakan Kerajaan negeri telah memperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 75.51 juta kepada Jabatan Perkhidmatan Veterinar Sabah untuk melaksanakan program yang meningkatkan pengeluaran dan hasil ternakan. Program kawalan penyakit dan penguatkuasaan veterinar, pembangunan industri sarang burung walit dan pembangunan produk hiliran berasaskan ternakan. Selain itu, Kerajaan negeri akan memperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 16.35 juta kepada Lembaga Industri Getah Sabah bagi pembangunan subsektor komoditi getah. Pembayaran insentif harga getah kepada para pekebun kecil akan diteruskan dengan peruntukan sebanyak ringgit Malaysia 20 juta. Jabatan Pengairan dan Saliran yang menyokong kepada pembangunan sektor pertanian mendapat agihan sebanyak ringgit Malaysia 175.92 juta. Peruntukan ini digunakan antaranya untuk operasi menaik taraf dan penyelenggaraan infrastruktur pengairan dan saliran, pengurusan dan pembangunan sistem tambatan banjir, serta pembersihan dan pertahanan tebing sungai. Selebihnya, ringgit Malaysia 75.42 juta adalah diagikan kepada Kementerian dan jabatan lain yang turut menyokong sektor pertanian. Datu Speaker. Perkembangan pesat sektor perindustrian di Sabah memberi petunjuk bahawa ekonomi negeri semakin mampan. Setakat ini Sabah telah menerima pelaburan asing bernilai ringgit Malaysia 11.9 bilion dan pelaburan domestik ringgit Malaysia 942 juta di sektor utama perkilangan dan perkhidmatan. Ini telah menjadikan Sabah sebagai negeri penerima pelaburan ketiga tertinggi di Malaysia dalam tempoh suku kedua tahun 2022. Kerajaan negeri telah menerima pelaburan dari negara China iaitu syarikat Kumpulan Kibing dengan nilai pelaburan berjumlah ringgit Malaysia 2 bilion dan akan mewujudkan 2100 peluang pekerjaan. Pelaburan ini merangkumi pembinaan sebuah kilang pembuatan panel kaca solar di Taman Perindustrian Kota Kinabalu KKIP serta perlombongan dan pembinaan kilang pemprosesan pasir silika di Kudat. Kedua-dua kilang tersebut dijangka akan beroperasi sepenuhnya masing-masing pada bulan September dan Oktober tahun 2023. Syarikat SK Nexlis Malaysia sendir Sendirian Berhad yang merupakan kilang kerajang tembaga dengan jumlah pelaburan ringgit Malaysia 4.2 bilion telah menyediakan 7000 peluang pekerjaan dalam fasa pembinaan dan dijangka akan mewujudkan lebih 400 peluang pekerjaan sepenuh masa setelah kilang tersebut beroperasi sepenuhnya pada September 2023. Pada masa ini syarikat SK Nexlist Malaysia sendiri, Sendirian Berhad telah merekrut dan menghantar 30 orang jurutera yang merupakan anak watan Sabah ke Korea Selatan untuk mendapatkan latihan kemahiran sebagai persiapan untuk bekerja di kilang tersebut. Datuk Speaker, Kementerian Pembangunan Perindustrian dan jabatan di bawahnya akan diperuntukkan sejumlah 50 Ringgit Malaysia 54.51 juta pada tahun 2023 bagi membangun keusahawanan serta memastikan infrastruktur asas industri sentiasa kondusif untuk menarik pelaburan. Pada masa ini pelaburan domestik khususnya di KKIP telah menyediakan seba sebanyak 1081 peluang pekerjaan dengan nilai pelaburan Ringgit Malaysia 587 juta. Manakala melalui kerjasama dengan Federation of Malaysia Manufacturing pula telah menarik pelaburan di sektor pembuatan domestik dengan nilai ringgit Malaysia 900 juta dan mewujudkan sebanyak 3000 peluang pekerjaan. Pembangunan industri kecil dan sederhana IKS terus diberi tumpuan sebagai industri pendukung dan pemangkin kepada sektor pembuatan penglibatan kumpulan Yayasan Sabah dan Teraju serta syarikat-syarikat swasta seperti Petronas dan Bataras dalam pembangunan IKS banyak membantu syarikat Bumi Putra di Sabah mengembangkan lagi perniagaan mereka. Kolaborasi seumpama ini akan dipergiatkan lagi kerana ia telah memberikan impak positif terhadap peranan usahawan IKS Sabah dalam ekonomi negeri. Jabatan Pembangunan Perindustrian dan Penyelidikan diperuntukkan sejumlah ringgit Malaysia 6.17 juta bagi mempergiatkan promosi produk-produk Sabah ke pasaran domestik dan antarabangsa. Di samping itu, kerajaan negeri akan menubuhkan pusat produk IKS di Lahad Datu, Tawau, Kota Kinabalu dan Penampang pada tahun hadapan. Program bantuan IKS yang telah memberi manfaat kepada seramai 3343 orang usahawan akan diteruskan bagi memperkasa dan memantapkan lagi program bantuan IKS ini maka program pers persijilan mesti dan halal akan diperkenalkan bermula tahun hadapan bagi melayakkan produk IKS Sabah bersaing di peringkat antarabangsa untuk itu kerajaan memperuntukkan sejumlah ringgit Malaysia 15 juta bagi menyokong program ini. Usaha menyedia dan membangunkan primis perniagaan, kedai-kedai sosioekonomi dan lain-lain program keusahawanan akan diteruskan pada tahun 2023 dengan peruntukan berjumlah ringgit Malaysia 8.71 juta diagihkan kepada Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sabah atau SEDCO. Sebanyak 4 lokasi baru akan dibangunkan yaitu di Beaufort, Matunggung, Pitas dan Telupin. Selebihnya sebanyak ringgit Malaysia 42 juta akan diagihkan kepada kementerian yang turut menyokong sektor perindustrian. Datuk Speaker, jumlah ketibaan pelancong ke negeri ini dalam tempoh Januari hingga Ogos 2022 telah meningkat secara signifikan iaitu sebanyak 705.8% Meliputi seramai 1,012,119 orang berbanding 125,601 orang dalam tempo sama pada tahun 2021. Saya optimis bahawa jumlah ini akan terus meningkat menjelang hujung tahun berikutan lebih banyak negara melonggarkan syarat keluar masuk untuk tujuan pelancongan. Pada masa yang sama pemulihan sektor pelancongan akan mewujudkan kesan limpahan dan memberi manfaat kepada aktiviti pengangkutan, hotel dan restoran, borong dan runcit serta makanan dan minuman. Kerajaan terus berusaha untuk memulih dan membangunkan sektor pelancongan melalui pelbagai program pada tahun hadapan. Untuk itu sejumlah ringgit Malaysia 134.59 juta diperuntukkan kepada Kementerian Pelancongan kebudayaan dan alam sekitar dan jabatan di bawahnya. Peruntukan ini akan digunakan bagi melaksanakan program menaik taraf kemudahan asas pelancongan demi keselesaan dan keselamatan para pelancong serta pembangunan modal insan untuk pengusaha pelancongan berasaskan komuniti. Penganjuran komuniti ataupun COBT Penganjuran acara COBT Roadshow 2023 akan dipergiatkan lagi bagi menggalakkan pelancong asing dan domestik melancong ke kawasan luar bandar agar dapat menjana aktiviti dan pendapatan kepada penduduk setempat. Lembaga Pelancongan Sabah terus mengaktifkan pengembangan rangkaian udara bagi penerbangan domestik dan antarabangsa. Statistik menunjukkan 96% kemasukan pelancong ke Sabah adalah melalui udara. Setakat bulan September 2022, Sabah mempunyai akses ke 10 destinasi melalui 343 penerbangan domestik dan 5 destinasi dengan 47 penerbangan antarabangsa setiap minggu. Walaupun kekerapan penerbangan ini masih rendah berbanding sebelum pandemik COVID-19 melanda, tetapi ia telah menunjukkan negeri Sabah sebagai destinasi pilihan pelancong domestik dan antarabangsa. Di samping itu, usaha untuk menaik taraf kemudahan pelancongan di kawasan taman-taman Sabah akan diteruskan pada tahun hadapan dengan keutamaan diberikan kepada Pulau Buai Dulang di Taman Marin Tun Sakaran Sempurna dan substation Serinsim Taman Kinabalu di Kota Marudu. Selain itu, pewartaan teluk double di Lahad Datu melalui kerjasama antara Taman-taman Sabah dan World Wide Fund for Nature Malaysia WWF sebagai taman ke-10 di bawah pengurusan Taman-taman Sabah sedang diusahakan. Pusat arahan pungut kuasaan Taman-taman Sabah akan terus dimantapkan lagi dengan menggunakan aplikasi digital. Sabah bakal menambah tapak mahkota tiga serangkai dengan pengisytiharan geopark global kinabalu di perhimpunan agung unesco yang dijadual pada bulan april 2023 pelbagai program bagi memelihara kekayaan dan warisan seni budaya etnik negeri ini sedang dirangka seperti hentian budaya cultural pit stop telah dirangka untuk memperkasakan industri pelancongan berasaskan budaya dengan dua lokasi baru di Kota Belud dan Tawau. Justru itu, kerajaan memperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 9.5 juta kepada Lembaga Kebudayaan Sabah untuk melaksanakan program yang telah dirancang tersebut. Bagi mempromosikan Sabah di peringkat antarabangsa sebagai destinasi pilihan convention dan seminar kerajaan telah menubuhkan biro convention Sabah yang akan beroperasi dalam masa terdekat biro ini akan membantu mempercepatkan pertumbuhan industri pelancongan menerusi penganjuran mesyuarat insentif convention dan pameran atau MICE serta business events lain yang akan menjana aktiviti ekonomi dan memberi manfaat kepada sektor hospitality, logistik penerbangan dan lain-lain yang berkaitan. Jabatan Muzium yang bertanggungjawab untuk membangunkan khazanah budaya dan sejarah sebagai produk pelancongan akan diperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 17.31 juta pada tahun 2023. Projek Penaik Tarapan kemudahan pelawat di Muzium Gua Batu Tuluk Kinabatangan akan dilaksanakan pada tahun hadapan di samping meneruskan projek penaik tarapan kemudahan Kompleks Museum Sabah. Datuk Speaker, pembangunan modal instan dan ICT adalah agenda utama Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Sabah. Pada tahun 2023, Kementerian ini akan Kementerian ini dan jabatan di bawahnya akan diperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 175.61 juta daripada jumlah tersebut sebanyak ringgit Malaysia 79.46 juta yang diagihkan kepada kementerian ini akan dimanfaatkan untuk tujuan operasi dan pelaksanaan pembudayaan sains, teknologi dan inovasi termasuk pembangunan pusat STI, penganjuran kanibal sains Sabah, jelajah astronomi Sabah, Vista Sains, Teknologi, Kejuruteraan dan Matematik. Rob, Robonio dan Pitchbonio sebagai inisiatif untuk meningkatkan kadar penglibatan pelajar dalam bidang sains, teknologi dan inovasi dan STEM. Selain itu, Kerajaan Negeri terus komited untuk memantapkan penyampaian perkhidmatannya dengan mengukuhkan pentadbiran dan kelengkapan peralatan digital perkhidmatan awam negeri. Untuk tujuan tersebut, Jabatan Perkhidmatan Komputer Negeri akan diperuntukkan sejumlah ringgit Malaysia 26.1 juta pada tahun hadapan bagi perbelanjaan operasi dan pembangunan sistem aplikasi untuk agensi-agensi kerajaan negeri. Di samping itu, Sabanet akan meneruskan kerja menaik taraf rangkaian fiber di semua primis kerajaan negeri dengan peruntukan sebanyak ringgit Malaysia 32 juta pada tahun hadapan bagi meningkatkan keselamatan siber Sabanet akan menggunakan teknologi terkini di samping menjadi one stop center untuk perkhidmatan pengkomputeran awam Sabanet juga berperanan merapatkan jurang digital di kawasan pedalaman dengan menaik taraf rangkaian internet di pusat-pusat e desa bagi memperluaskan penerimaan digital demi memacu transformasi digital di Sabah Pembangunan ICT di Sabah turut disokong untuk Agensi Kerajaan Persekutuan oleh Agensi Kerajaan Persekutuan menerusi Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM dengan menambah menara baru, menaik taraf stesen pemancar sedia ada dan juga menaik taraf pusat internet desa. Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi turut memasang kemudahan internet teknologi satelit VSAT di 300 lokasi di seluruh Sabah yang tidak tersenarai di bawah program jendela pada tahun 2023. Datuk Speaker, Jabatan Pembangunan Sumber Manusia diperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 26.25 juta pada tahun 2023. Peruntukan ini akan digunakan untuk pengendalian kursus dan latihan kemahiran dalam bidang teknologi, teknikal dan perdagangan. Di samping meneruskan Sabah Talent Entrepreneurship Program dan Program Carnival Kerjaya, satu program baru iaitu program Train and Place akan dilaksanakan. Sabah Skills and Technology Center pula akan melaksanakan program pembangunan XR, Extended Reality, bertujuan untuk membangun dan menyokong pem perkembangan industri digital di samping meneruskan latihan teknologi revolusi industri 4.0 sepanjang tahun hadapan Sabah Creative Economy and Innovation Center akan juga meneruskan program bagi memastikan bakat modal insan di Sabah terus digilap. Perpustakaan Negeri Sabah diperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 43.51 juta untuk perbelanjaan operasi dan pengurusan perpustakaan di seluruh negeri. Pembinaan tiga buah perpustakaan cawangan di daerah Kunak, Tenam dan Kota Marudu, serta penggantian dua buah perpustakaan desa di Kampung Interlibon, Tongon dan Kampung Karakit, Bangi akan dilaksanakan. Di samping itu, Perpustakaan Negeri Sabah akan meneruskan program-program lain bagi memupuk budaya membaca di kalangan masyarakat Sabah. Pemberian biasiswa, derma siswa dan bantuan pelajar negeri akan dikendalikan oleh Jabatan Perkhidmatan, Jabatan Perkhidmatan Awam Negeri bagi memberi peluang kepada anak watan Sabah melanjutkan pengajian dan latihan ke peringkat lebih tinggi. Untuk tujuan tersebut, sebanyak ringgit Malaysia 57 juta diperuntukkan pada tahun hadapan. Datuk Speaker, satu lagi pencapaian dalam usaha pembangunan modal insan di Sabah ialah termeterainya satu memerendam persepahaman di antara Universiti Teknologi Petronas dan College University Yayasan Sabah, UCSF, pada 11 Oktober 2022, di mana kedua-dua pihak akan bekerjasama dan UCA, UCSF akan menawarkan kursus-kursus berkaitan minyak dan gas di kampusnya. UCSF dijangka akan melahirkan lebih ramai pelajar tempatan dalam pelbagai bidang pekerjaan sektor berkenaan. Kerajaan negeri akan terus melaksanakan program-program keagamaan dan kerohanian dengan jumlah peruntukan sebanyak 176.16 juta ringgit dan sebanyak ringgit Malaysia 54.05 juta merupakan pemberian kepada sekolah-sekolah dan perkembangan badan-badan keagamaan bukan Islam yaitu dengan peningkatan peruntukan sebanyak ringgit Malaysia 7.0 juta pada tahun hadapan manakala selebihnya yaitu ringgit Malaysia 122.11 juta diagihkan kepada jabatan hal ehwal agama Islam negeri Sabah untuk perbelanjaan operasi pengendalian penyelenggaraan dan kelengkapan masjid surau dan sekolah agama datu speaker Kerajaan negeri prihatin kepada para pelajar. Kita yang kurang berkemampuan untuk meneruskan pengajian kerana kekalangan keuangan. Sehubungan itu, Kementerian Tugas-Tugas Khas dan Penyelarasan yang baru ditubuhkan akan menyelaras dan mengendalikan bantuan khas pendidikan bagi membantu para pelajar yang akan memasuki pusat pengajian tinggi dan yang akan menghadapi peperiksaan. Program-program bantuan sedia ada akan diteruskan dengan penambahan lima program baru untuk menyokong institusi pendidikan pada tahun 2023, yaitu bantuan persatuan ibu bapa dan guru, bantuan ehsan sekolah, bantuan kecil infra sekolah, anugerah khas kecemerlangan pendidikan dan bantuan khas pendidikan dengan jumlah keseluruhan sebanyak ringgit Malaysia 43 juta iaitu peningkatan ringgit Malaysia 8 juta berbanding tahun 2022. Datuk Speaker, pada tahun 2023, kerajaan negeri memperuntukkan sejumlah ringgit Malaysia 157.58 juta kepada Kementerian Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat dan jabatan di bawahnya untuk memastikan nasib rakyat dibela secara berterusan. Daripada jumlah tersebut, Ringgit Malaysia 50.15 juta diagihkan kepada kementerian ini untuk perbelanjaan operasi dan bagi meneruskan pelaksanaan program bantuan sosial sekolah dengan peningkatan peruntukan kepada Ringgit Malaysia 24.55 juta. Program ini akan memberi manfaat kepada seramai 289,347 orang murid di 1,075 buah sekolah rendah. Jabatan Perkhidmatan Kebajikan Am diperuntukkan ringgit Malaysia 107.43 juta pada tahun 2023. Antara lain bagi meneruskan projek pembinaan kompleks bersepadu orang kelainan upaya atau OKU dan warga emas serta pembinaan bangunan taman didikan kanak-kanak kurang -kanak upaya sandakan dan kompleks latihan OKU di daerah Sendakan. Di samping itu, bagi meneruskan pemberian bantuan kepada golongan rentan, khususnya khususnya OKU, warga emas, anak yatim dan ibu tunggal, serta bantuan am di seluruh negeri ini, kerajaan bersetuju menaikkan peruntukan kepada ringgit Malaysia 76.29 juta pada tahun 2023 seramai 24,781 orang akan menikmati manfaat di bawah bantuan ini. Pusat Perkembangan Kanak-Kanak PPKK adalah merupakan program pembangunan masyarakat yang berimpak tinggi. Setakat ini terdapat sebanyak 35 buah PPKK dan seramai 1,170 orang kanak-kanak telah berdaftar dengan pusat-pusat ini pada tahun 2023, Kerajaan Negeri akan meneruskan program ini dengan membuka dua lagi PPKK baru di Kampung Tambisan Tungku dan Kampung Mapat Pitas. Datu Speaker, Kerajaan Negeri amat prihatin dan akan memastikan golongan wanita mendapat peluang dan faedah yang sama rata. Justru itu, bagi memperkasa program pembangunan wanita, sebanyak ringgit Malaysia 5.83 juta diperuntukkan kepada Jabatan Hal Ehwal Wanita Sabah untuk membiayai pelbagai program kepimpinan dan pembangunan wanita. Kemudahan pinjaman mikro kepada gulungan wanita akan diteruskan dengan peruntukan sebanyak ringgit Malaysia 10 juta yang disalurkan kepada Yayasan Usaha Maju. Kementerian Belia dan Sukan diperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 97.5 juta pada tahun hadapan bagi pembangunan belia dan sukan. Seperti yang kita sedia maklum, belia merupakan aset dan golongan yang perlu diberi peluang dalam pembangunan ekonomi negeri. Dengan penglibatan belia secara aktif, kadar pengangguran di kalangan belia dan para graduan dijangka dapat dikurangkan bagi melahirkan pimpinan belia yang berkualiti tinggi. Kerajaan negeri telah memperuntukkan sejumlah ringgit Malaysia 16.42 juta untuk melaksanakan program pembangunan kepimpinan belia yang meliputi aktiviti kesukarelawan dan per perpaduan sosial. Di samping itu, kerajaan negeri sentiasa komited dalam pembangunan sukan dan atlet di negeri ini agar dolongan ini dapat bersinar hingga ke peringkat antarabangsa. Tahniah kepada atlet Sabah antaranya ialah Gabriel Gilbert Dime yang memenangi pingat perak sukan akuatik terjun dalam temasha sukan Commonwealth. Abdul Halim Muhammad Ethan Yin Jun Ku dan Brenda Analia Lari dalam sukan akuatik renang serta Eddie Bennett dalam sukan olahraga dengan membawa balik pingat emas sempena temasa para ASEAN pada bulan Ogos yang lalu. Justru itu kerajaan negeri telah memperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 27.0 juta ringgit untuk perbelanjaan pembangunan dan kemajuan sukan termasuk menjalankan kajian sains sukan bersama Universiti Malaysia Sabah dan agensi-agensi berkaitan. Kerajaan negeri turut memperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 21.6 juta bagi kerja-kerja membaik pulih kompleks sukan termasuk arena belia di seluruh negeri demi untuk memastikan kemudahan sukan dan asrama dalam keadaan baik dan kondusif. Sebanyak ringgit Malaysia 23 juta diperuntukkan kepada Lembaga Sukan Sabah bagi mentadbir dan menyelenggara 16 buah kompleks sukan serta 5 buah asrama sedia ada. Datuk Spika, kerajaan juga berhasrat untuk memastikan pembangunan wilayah yang seimbang bagi mengurangkan jurang pembangunan di antara kawasan bandar dan pekan di seluruh negeri melalui penekanan terhadap empat teras utama iaitu mentransformasi penyampaian perkhidmatan pihak berkuasa tempatan PBT memantap dan melestarikan pembangunan sektor perumahan, perancangan pembangunan guna tanah yang mampan dan sistematik, serta memantapkan fungsi dan peranan Mahkamah Anak Negeri. Dengan itu, pada tahun hadapan, Kerajaan Negeri memperuntukkan sejumlah 200, ringgit Malaysia 204 juta kepada Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan bagi tujuan operasi dan meneruskan projek sedia ada di samping melaksanakan pelbagai projek baru seperti menaik taraf pasar awam, tapak tamu dan gerai-gerai di Pekan Beaufort, Membakut, Western, Keningau, membina Sea Wall di Sandakan, Taman Tasik Pekan Beaufort serta tapak pelupusan sampah di Kuala Penyu dan Kinabatangan. KKTP juga akan meneruskan projek berfasa jeti baru Kota Kinabalu dengan peruntukan sebanyak ringgit Malaysia 22.5 juta pada tahun 2023 untuk memberi keselesaan kepada para peniaga dan masyarakat umum di kawasan bandaraya. Pembinaan JT ini dijangka akan siap sepenuhnya pada tahun 2024. Selain itu, kerajaan negeri akan meneruskan pemberian grant dan peruntukan pembangunan sebanyak ringgit Malaysia 36.2 juta kepada Dewan Bandaraya Kota Kinabalu bagi memantapkan lagi aspek pengurusan dan pembangunan dalam kawasan Bandaraya Kota Kinabalu sebagai ibu negeri. Datuk Speaker, bagi meningkatkan kesejahteraan rakyat pada tahun hadapan, KKTP melalui Lembaga Pembangunan dan Pemba Perumahan dan Pembangunan Bandar, LPPB, akan membantu golongan berpendapatan rendah dan sederhana memiliki rumah yang selesa menerusi projek pembinaan perumahan awam milik, mampu milik Sebanyak 175 unit di Kemabung dan melalap di Tenam, Sukau di Kinabatangan dan di daerah Beluran. LPPB juga komited untuk meneruskan agenda pembangunan Pekan Baharu Kelabakan, Tongod, Merotai dan juga Sungai Melayu Sebatik yang bakal menjadi bandar sempadan yang akan menghubungkan Sabah, Malaysia dan Indonesia. Bagi memastikan kebajikan dan adat tersam anak negeri yang tinggal di kawasan luar bandar terus terpelihara. Kerajaan akan meneruskan projek pembinaan mahkamah anak negeri tanpa ruli, suk, paitan dan pegalungan. Datuk Speaker, pada tahun 2023, kerajaan negeri memperuntukkan sejumlah ringgit Malaysia 212.63 juta kepada Kementerian Pembangunan Luar Bandar, KPLB. Pejabat-pejabat daerah dan pejabat-pejabat daerah kecil dengan memberi tumpuan kepada program pembasmian kemiskinan sebagai usaha untuk meningkatkan pendapatan isi rumah golongan sasar. KPLB juga akan meneruskan usaha bagi memperbaiki jalan penghubung antara kampung dan pekan supaya penduduk luar bandar dapat menggunakan kemudahan asas yang disediakan seperti jalan kampung, balai raya, jambatan serta rumah ibadat. Program bekalan elektrik luar bandar Alternatif dan bekalan air luar bandar alternatif juga akan diteruskan pada tahun hadapan. Di samping itu, Kerajaan juga peka terhadap keluhan golongan miskin dan miskin tegar yang tidak mampu memiliki rumah sendiri. Oleh itu, pada tahun hadapan, Kerajaan memperuntukkan sejumlah ringgit Malaysia 120 juta bagi pembinaan sebanyak 1,500. 150, Buah Rumah Mesra SMJ di seluruh Sabah khas untuk golongan sasar ini. Tentu, Pembangunan infrastruktur dapat meningkatkan taraf hidup rakyat yang meliputi pembangunan rangkaian jalan raya, komunikasi, sistem pengangkutan, bekalan air dan sistem pembentukan. Kementerian Kerja Raya yang dipertanggungjawabkan untuk melaksanakan program dan projek infrastruktur tersebut akan diperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 1.16 bilion bagi tahun 2023. Jabatan Air Negeri Sabah diperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 618.88 juta untuk melaksanakan kerja pengurusan, pentadbiran, penyelenggaraan dan operasi jabatan demi memastikan bekalan air yang selamat dan berterusan dari segi kuantiti dan kualiti tercapai. Peruntukan tersebut akan digunakan untuk tujuan operasi pejabat, penyelenggaraan dan pembaikan loji air serta penggantian pam dan motor, penyelenggaraan jana kuasa dan pembaikan pipe retikulasi serta pemindahan pipe akibat pembesaran dan peningkatan taraf jalan raya. Jabatan Air juga akan meneruskan pelaksanaan pelbagai projek di bawah, per, di bawah projek pembangunan bekalan air terawat bagi memenuhi keperluan rakyat secara terancang dan berperingkat. Jabatan Kerja Raya diperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 360.19 juta bagi melaksanakan projek pembangunan berimpak tinggi jalan raya, jambatan, cerun, bangunan dan pengurusan trafik dan keselamatan jalan raya di kawasan bandar, luar bandar dan pekan kecil prihatin dengan masalah yang dihadapi oleh rakyat akibat daripada bencana alam, maka tahun depan kerajaan meningkatkan peruntukan pembaikan cerun-cerun dan jambatan sebanyak ringgit Malaysia 35 juta. Datuk Speaker, Jabatan Perkhidmatan Pembentungan Sabah perlu pula diperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 90.94 juta bagi tujuan operasi dan penyelenggaraan perkhidmatan pembentungan demi memastikan kelistarian serta kebersihan persekitaran bandar, bandar-bandar kecil dan perumahan awam sentiasa terpelihara. Di samping itu, jabatan ini juga akan meneruskan pelaksanaan pelbagai program utama antara lain skim pembentungan Kota Kinabalu, Tawau dan bandar-bandar kecil, skim pembentungan PBT serta program mekanikal dan elektrikal. Jabatan Kereta Api Negeri Sabah diperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 68.93 juta untuk pengurusan operasi perkhidmatan kereta api termasuk meneruskan pelaksanaan projek-projek di bawah inisiatif Sabah Maju Jaya. Jabatan Kereta Api juga akan melancarkan beberapa perkhidmatan baru yang melibatkan sektor pelancongan dan rekreasi serta tambahan kekerapan perkhidmatan yang dijangka akan dimulakan secara berperingkat awal tahun 2023 di samping meneruskan pelbagai projek yang dirancang. Seterusnya, Jabatan Pelabuhan dan Dermaga Sabah diperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 21.88 juta untuk meneruskan kerja-kerja penyelenggaraan kemudahan pelabuhan di seluruh Sabah antaranya dermaga kerajaan yang merangkumi jeti awam dan jeti tukar barangan, struktur alat bantuan pelayaran, bangunan pejabat dan terminal, menara kawalan trafik perkapalan dan meneruskan projek menaik taraf kemudahan sedia ada. Di kawasan terminal feri menumbuk, di samping itu jabatan ini juga akan melaksanakan beberapa projek pembangunan di kawasan perairan Had Pelabuhan Bakapit, perairan sungai di Beaufort dan muara sungai Papan. Datuk Spekka, kerajaan negeri akan sentiasa memastikan pelaksanaan pembangunan sosial dan ekonomi menjamin kelestarian alam sekitar dapat dikekalkan demi kesejahteraan rakyat. Pengurusan dan tadbir urus persekitaran adalah berdasarkan kepada aspek tematik alam sekitar, iaitu darat, udara, air, biodiversity dan sosial. Bagi mengarus perdanakan aspek alam sekitar dalam perancangan dan pembangunan sosioekonomi negeri. Jabatan Perlindungan Alam Sekitar diperuntukkan ringgit Malaysia 6.9 juta 6.92 juta untuk melaksanakan beberapa strategi, program dan pelan tindakan selaras dengan elemen utama kelestarian hijau. Usaha pewartaan perlu, perluasan kawasan terlindung Perairan marin yang melibatkan Taman Pulau Mengalung dan Pulau Ligitan serta kawasan terlindung daratan yang melibatkan kawasan tapak bekas lombong mamut di Ranau, tanah tinggi Long Pasia di Sepitang dan kawasan hutan di sepanjang rizab Jalan Keningau Kimanis di Papar akan turut dimulakan pada tahun hadapan. Kerajaan turut memberi tumpuan kepada aspek pelestarian hidupan liar Justru itu pada tahun 2023 kerajaan akan memperuntukkan sebanyak ringgit Malaysia 26.41 juta kepada Jabatan Hidupan Liar untuk tujuan operasi aktiviti penguatkuasaan dan pelaksanaan program kesedaran serta perlindungan hidupan liar di samping mengurus mitigasi konflik hidupan liar dengan manusia selain itu inisiatif baharu turut diperkenalkan seperti pengujudan rapid response team pendekatan aktif dalam memperkaya habitat gajah di daerah Tawau dan kerjasama antara kerajaan negeri dan Malaysian Palm Oil Council Green Foundation bagi memantau populasi hidupan liar dan melindungi spesies terancam ini kerajaan turut memperuntukkan sejumlah ringgit Malaysia 118.88 juta kepada Jabatan Perhutanan Sabah dan Unit Biodiversity Sabah yang turut menyumbang kepada pembangunan sektor pelancongan berasaskan alam, alam semula jadi. Jabatan Perhutanan akan melaksanakan dua projek baru, iaitu projek Eko Pelancongan dan Pengurusan Hutan Simpan Pulau Berhala Sandakan dan projek Kem Cinta Alam di Hutan Simpan Paitan di samping meneruskan projek sedia ada. Manakala Unit Biodiversity Sabah akan meneruskan program pembangunan Atlas Biodiversity Sabah, pencalunan Sukau Kinabatangan sebagai tapak Biodiversity Reserve UNESCO dan kajian hulu halat tuju pembangunan bioteknologi negeri Sabah pada tahun 2023. Datuk Speaker, Peranan Badan-Badan Berkanun dan Agensi Awam Negeri amat signifikan kerana prestasi yang dicapai akan memberi impak terhadap kemajuan sosial ekonomi dan sumbangan hasil kepada kerajaan negeri. Justru itu, kerajaan melalui Kementerian Kewangan Negeri akan memastikan pembayaran dividen dan bayaran balik, faedah dan pinjaman adalah mengikut jadual dan meningkat dari semasa ke semasa. Setakat bulan November tahun ini, Kerajaan negeri telah menerima sejumlah ringgit Malaysia 92.83 juta dividen dan sumbangan serta dijangka akan meningkat lagi menjelang akhir tahun ini. Kesempatan ini, di kesempatan ini, kerajaan negeri mengucapkan syabas dan tahniah kepada badan-badan berkanun dan agensi awam negeri yang telah merekodkan keuntungan dan membayar dividen kepada kerajaan iaitu Sawit Kinabalu Berhad Sabah Electricity sendiri Berhad, Kota Kinabalu Industrial Park sendiri Berhad, Sabah Energy Corporation sendiri Berhad, Progressive Insurance Berhad, Felda Global Ventures Holdings Berhad, Petronas Dagangan Berhad, Keningau Agro Ventures sendiri Berhad dan Suria Capital Holding Berhad serta sumbangan daripada lembaga industri getah Sabah dan koperasi pembangunan desa. Datu Speaker, prospek kerajaan negeri dalam industri minyak dan gas adalah berkembang positif dan dijangka akan memberi pulangan hasil yang tinggi selaras usaha kerajaan menerokai potensi rantaian industri gas asli negeri ini. Perkembangan positif ini akan memberi pulangan ekonomi yang baik kepada negeri sekaligus membolehkan Sabah memperolehi bukan sahaja perkongsian hasil yang lebih besar tetapi juga penyertaan dan penguasaan dalam industri minyak dan gas melalui usaha sama Petronas dan anak-anak syarikat kerajaan negeri. Setakat tahun ini dengan peningkatan pegangan ekuiti kepada 10% dalam syarikat Petronas LNG 9 Sendirian Berhad telah menambahkan kutipan pendapatan sebanyak ringgit Malaysia 202 juta kepada kerajaan negeri. Manakala dengan pemindahan aset huluan gas Petronas dan kontrak pembekalan gas melalui commercial collaboration agreement CCA telah menjadikan agensi kerajaan negeri sebagai pembekal dan pengangkut gas asli domestik terbesar di Malaysia dengan menyediakan 250 juta kaki padu standard sehari gas asli kepada penjana-penjana tenaga bebas IPP dan non-power sector. Petronas juga telah bersetuju untuk meningkatkan jumlah nilai kontrak kepada kontraktor tempatan yang layak sehingga melebihi 10% atau dianggarkan ringgit Malaysia 300 juta setiap tahun bagi tempoh 2020 hingga 2022 dan seterusnya akan meningkat dua kali ganda pada tahun 2023 dan tiga kali ganda pada tahun 2024. Dalam usaha melibatkan anak jati Sabah dalam bidang minyak dan gas, satu rangka kerja sedang disediakan untuk meningkatkan penglibatan pekerja tempatan yang dijangka siap pada akhir tahun ini. Selain daripada itu, bagi memastikan kerajaan terus menjana pendapatan negeri Penglibatan dalam aset minyak dan gas yang berpengkalan di negeri Sabah sedang dalam proses perundingan akhir. SMJ Sendirian Berhad, sebuah anak syarikat milik penuh kerajaan negeri yang ditubuhkan selepas CCA dimeterai pada akhir tahun lepas. Kini berperanan sepenuhnya membantu kerajaan negeri dalam siri perundingan utama dengan Petronas untuk sebilangan aset dan projek dari aktiviti huluan, LNG dan petrokimia. Pengumuman yang lebih terperinci akan dibuat dalam masa terdekat sejurus selepas perjanjian pemerolehan dapat diselesaikan. Datu Speaker, untuk memantapkan perkhidmatan awam, agensi-agensi kerajaan negeri telah melaksanakan pelbagai langkah untuk menambah baik sistem penyampaian perkhidmatan kerajaan menerusi pendigitalan bagi mengurangkan proses birokrasi dan meningkatkan keupayaan institusi sektor awam usaha pembangunan kapasiti perlu terus dipertingkatkan untuk memastikan penjawat awam mampu menggerak dan memacu agenda pembangunan negeri bagi tujuan ini Sejumlah ringgit Malaysia 12.83 juta telah diperuntukkan pada tahun hadapan kepada semua kementerian dan jabatan untuk program pembangunan sumber manusia. Di samping itu, Kerajaan Negeri juga menyediakan peruntukan sebanyak ringgit Malaysia 7.5 juta bagi pembiayaan biasiswa dan kos latihan pegawai-pegawai Kerajaan di dalam dan di luar negeri. Kerajaan sedang sangat prihatin dan mengambil berat tentang kebajikan penjawat awam. Kecakapan penjawat awam dalam melunaskan amanah dan tanggungjawab yang menyumbang kepada pembangunan negeri dengan tidak berbelah bagi amat dihargai. Justru itu di dalam Belanjawan 2023, kerajaan bersetuju untuk memberi bantuan khas keuangan setengah bulan gaji dengan kadar minima ringgit Malaysia kepada seramai 20,271 orang penjawat awam negeri dan akan dibayar pada bulan Januari 2023. Bayaran bantuan khas ini diharap akan dapat meringankan bebanan perbelanjaan persekolahan anak-anak dan untuk sambutan perayaan Tahun Baharu Cina. Selain daripada itu, bantuan khas sebanyak RM500 untuk sambutan Hari Raya Aidilfitri dan pesta keamatan juga akan diberikan dan dibayar pada bulan April 2023. Dengan pemberian insentif ini, saya berharap agar para penjawat awam dapat berusaha dengan cekap dan lebih gigi lagi bagi memastikan mutu perkhidmatan kepada rakyat dapat dipertingkatkan. Datu Spika, kita baru saja selesai mengadakan pilihan raya umum yang ke-15 dan proses pilihan raya kali ini telah berlangsung dengan baik tanpa sebarang insiden serius yang tidak diingini. Alhamdulillah, pada kesempatan ini saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada yang amat berhormat Datuk Sri Anwar bin Ibrahim. Di atas pelantikan sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-10, semoga hubungan baik antara Kerajaan Negeri Sabah dengan Kerajaan Persekutuan yang sedia ada terjalin akan dapat diperkukuhkan demi kemakmuran dan kesejahteraan bersama. Saya juga ingin merakamkan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada pihak Suruhanjaya Pilihan Raya, para petugas pilihan raya dan kepada pasukan keselamatan yang telah bekerja keras bagi memastikan proses pilihan raya berlangsung dengan baik dan sempurna. Dengan selesainya pilihan raya umum maka kerajaan negeri perlu segera kembali fokus kepada tugas mengurus dan mentadbir negeri. Sesuai dengan mandat dan amanah yang telah diberikan oleh rakyat pada pilihan raya negeri ke-16 yang lalu. Tempo lima tahun yang diberikan kepada kerajaan hari ini masih berbaki tiga tahun lagi untuk kita melaksanakan apa yang telah dijanji. Khususnya perancangan pembangunan sesuai dengan halatuju Sabah Maju Jaya yaitu dasar pembangunan negeri. Halah tujuh SM, SMJ yang menjadi asas kepada matlamat memakmurkan negeri Sabah yang tercinta ini kian membuahkan hasil yang positif. Malah cogan kata Sabah Maju Jaya semakin menjadi sebutan ramai walaupun ada ketikanya cogan kata keramat ini dimanipulasi oleh segelintir pihak bertujuan untuk menyindir atau mencemuh kerajaan apapun bentuk sindiran atau kata-kata nista yang dilemparkan terhadap kerajaan pilihan rakyat ini, namun ia tidak sekali-kali memudaratkan hasrat dan iltizam kerajaan negeri untuk melipat gandakan usaha bagi melaksanakan dasar-dasar pembangunan dalam tempoh tiga tahun mendatang dan tahun-tahun berikutnya. InsyaAllah demi kemajuan negeri dan kesejahteraan dan kesejahteraan seluruh rakyat, sememangnya inilah yang kita impikan. Negeri Sabah yang maju, pesat membangun, aman dan makmur. Tugas dan tanggungjawab memakmurkan negeri, mensejahterakan rakyat sebagaimana yang kita galas ini bukanlah mudah. Melihat kepada suasana semasa dengan keadaan politik yang tidak menentu serta iklim ekonomi yang lembab. Kita sentiasa berhadapan dengan pelbagai halangan dan cabaran dalam menjalankan tugas serta tanggungjawab yang diamanakan. Kecekalan dan ketahanan diri semata-mata belum mencukupi untuk kita membuat perubahan atau mencipta kejayaan. Sekali lagi saya tekankan, perjuangan mentadbir negeri ini bukan suatu perkara yang mudah. Pelbagai tribulasi harus dilalui dan ditempuhi dengan penuh kesebaran serta kebijaksanaan. Dan yang lebih penting, kita mempunyai iltizam politik atau political will untuk melakukan perubahan dan kemajuan yang holistik pada negeri yang tercinta ini. Datu Spika, adat bernegara tanah air dijaga. Adat berkerajaan negeri dan rakyat diutamakan. Adat berkuasa, kuasa dijunjung dengan penuh amanah lagi saksama adat berbakti niat dikunci dengan hati yang suci dan adat berjuang jiwa dan raga menjadi taruhan. Tatu spika, meskipun suasana politik dan ekonomi global diramal masih tidak menentu sepanjang 2023 nanti. Namun kerajaan negeri akan terus mempertingkatkan usaha untuk bertekad memastikan ekonomi dan pembangunan negeri dipacu dan diperhebatkan. Untuk itu, pelbagai aktiviti akan dilaksanakan bagi merancakkan lagi pertumbuhan ekonomi selaras dengan pencapaian hasil negeri. Bagi membantu melancarkan program pembangunan di kawasan hali-hali yang berhormat, sukacita saya memaklumkan bahawa peruntukan adun kerajaan pada tahun hadapan akan ditambah kepada 3 juta ringgit. Dengan agihan ringgit Malaysia 2.5 juta untuk projek-projek kecil dan 500 ribu untuk sentuhan kasih. Saya berharap agar semua ahli-ahli yang berhormat akan menggunakan peruntukan ini dengan lebih bijak dan saksama demi pembangunan di kawasan masing-masing. Marilah kita bersama-sama menyokong dan mendukung belanjawan 2023 ini demi kesinambungan pembangunan dan kemajuan negeri yang kita sayangi. Semoga dengan belanjawan 2023 ini Ekonomi negeri Sabah akan dapat diperkasakan lagi ke arah masa hadapan yang lebih cerah. Ekonomi yang lebih mampan dan seterusnya menjamin kesejahteraan hidup rakyat. Bunga cempaka di dalam pasu tumbuh subur kerana baja. Bajet dirangka berhala tuju negeri makmur matlamat kita. Akhirul kalam kepada ahli-ahli yang berhormat serta rakyat yang beragama Kristian. Selamat menyambut Hari Krismas dan kepada seluruh penduduk negeri Sabah yang dikasihi, Selamat Tahun Baru 2023. Semoga negeri Sabah yang tercinta ini akan terus maju, aman, makmur dan sentosa. Datu Speaker, saya mohon mencadangkan. Terima kasih yang Berhormat. Saya minta seorang ahli untuk menyokong. Datu Speaker, saya mohon menyokong. Usul untuk membawa resolusi anggaran perbelanjaan pembangunan 2023. Yang berhormat Menteri Keuangan, silakan. Tuan Speaker, saya mohon mengemukakan resolusi kepada jawatan kuasa perbekalan seperti berikut. Bahwa walau apa juga kehendak peraturan-peraturan tetap itu, anggaran hasil dan perbelanjaan bagi tahun 2023 yang terkandung dalam kertas CMD 3 tahun 2022, jawatan kuasa perbekalan, bacaan kedua dan ketiga rang undang-undang perbekalan, kerungan 2023-2022, hendaklah dibincangkan pada persidangan kali ini. Ada Ali menyokong? Mas Pika, saya mohon menyokong. Alhamdulillah yang berhormat, berdasarkan peraturan tetap 82 Kurungan 3, Dewan hendaklah ditangguhkan selama tidak kurang daripada masa sehari genap untuk memulakan perbahasan ke atas rang Undang-Undang Perbekalan 2023-2022 dan usul untuk membawa resolusi anggaran hasil dan perbelanjaan bagi tahun 2023. Alhamdulillah yang berhormat, saya telah menerima satu pemberitahuan daripada di bawah peraturan 1 kurungan 2 peraturan tetap Dewan Undangan Negeri daripada Ketua Dewan selaku yang, yang amat berhormat Ketua Menteri mengesyorkan agar sesi sidang Dewan pada 28 November 20, 2022 hari Isnin diteruskan walaupun tarikh tersebut telah diumumkan sebagai hari kelepasan am oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang baru. Oleh itu, saya memutuskan untuk sidang Dewan diteruskan pada tarikh tersebut mengikut jadual yang telah ditetapkan. Mau cuti ya? <tuh. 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 Sebelum saya menangguhkan sidang Dewan ini, saya minta ahli-ahli yang berhormat yang berhasrat untuk mengambil bahagian dalam sesi perbahasan ke atas rang undang-undang perbekalan 2023-2022 dikemukakan mengemukakan nama kepada saya dengan segera. Kuning emas masaknya padi mawar mekar dalam jemangan. Terima kasih Yang Mulia Menteri Bajet 2023 ada juga penganuan. Oleh demikian, Dewan ini ditangguhkan sekarang dan akan bersidang semula pada 28 November 2022 pukul 10 pagi.